Ok, so ini adalah laptop dia, Razer, brand Razer, Razer Blade 14. Boleh tengok lah kot. So kita pusing sikit sebelum kita nak buka. Kadang kita buka, so inilah dia laptopnya. So dalamnya tak ada apa. So laptop ni lembut, macam buku. Tapi memang sebenarnya buku pun. Ok, tapi ada gambar lah. Tapi laptop yang sebenarnya adalah yang ini. Alright guys, jadi saya nak minta maaf lah yang mana. Yang ni lah laptop dia sebenarnya tadi. Bukannya buku, tapi saya tak tahu kenapa dia bagi buku ni. Mungkin buat untuk contoh-contoh lah kot. Tapi bagus lah dia bagi, ada free gift. Tapi inilah dia, Razer Blade 14, Razer Blade 14. Harga dia RM9,999, ada 49. So nak senang cerita RM10k lah. Screen dia memang comel je, bezel-less, memang rapat lah. Lepas tu ada webcam dan dia pakai Ryzen 9 lah. Lepas tu memang kalau korang nampak memang nipis gila benda ni. Nipis gila lah, memang ringan. Pegang 2 jari pun lepas. Tapi gigil sikit lah. 2 jari pun lepas. Dia nipis gila, tapi dia punya spek dia memang paling padu dalam dunia. Ryzen 9 5900 HF dan juga RTX 3070. Korang bagilah dia apa-apa kerja pun, memang dia no problem. Dia boleh sapu, memang dia boleh kasih settle lah semua kerja. Ini memang kata idola lah kepada semua orang lelaki lah. Kalau korang bagi PS5 ataupun ni, diorang akan pilih ni lah. Sebab macam-macam boleh buat. Boleh buat video YouTube, sambil-sambil kita guna dia buat kerjaan. Kita boleh suruh dia mining juga. Jadi kita akan tengoklah berapa banyak mesin ataupun laptop yang berharga RM10,000 ni, berapa banyak dia boleh hasilkan secara harian, secara bulanan ataupun secara tahunan lah dengan mining Bitcoin ataupun Ethereum lah. Jadi geng, macam korang tahu, saya telah pun mencapai financial freedom, iaitu kebebasan kewangan yang di mana saya dah tak perlu kerja pun, saya still boleh menjana income yang pasif. Jadi antara penyebab yang boleh membuatkan saya mencapai tahap financial freedom ni adalah kerana saya menggunakan ROYQ, yang di mana dia akan trade ke akaun Binance ataupun akaun Huobi korang dan menjana hasil pendapatan pasif secara harian ataupun secara tengok market lah. Hari-hari boleh, setiap jam boleh, tapi depend pada market dan juga kita punya capital. Jadi benda ni saya sentiasa update dalam grup Telegram saya, so make sure korang follow lah grup Telegram tu dan korang boleh nampak lah update harian berapa banyak robot tu hasilkan. Dan jadi kita akan tengok jugalah dalam video ni. Tapi dalam grup Telegram tu juga akan menunjukkan pelbagai lah. Saya try PancakeSwap, saya try emas, saya try robot yang free, tapi so far memang barai lah robot tu. Sebab tu saya lebih prefer ROYQ, walaupun berbayar $100 tapi dia perfect lah. Dia berjaya membawa saya ke tahap inilah sekarang. Jadi jom kita mulakan video kita. Let's go. So first kali korang buat apa, korang kena search NiceHash and then korang tekan NiceHash ni. So daripada sini je dia akan bagi tahu yang korang boleh connect korang punya CPU ataupun GPU, mana kita punya processor ataupun graphic card, dan kita boleh terus mining. Mana kita boleh try. So kalau korang ada laptop, korang tahu korang punya selalu boleh buat gaming kan. Laptop boleh gaming ke, boleh buat video ke, korang boleh try terus mining now. So korang akan kena download satu apps ni dan dia akan terus download dan dia akan terus mining. Dia akan test kita punya PC ni berapa banyak yang boleh dihasilkan. So daripada sini saja korang dah boleh tahulah yang mana berbaloi ke korang nak main ni. Kalau tak berbaloi, korang uninstall je lah apps tu. Simple je. Install lah, korang install, lepas tu tekan start. So bila tekan start, dia akan yang ni lah. Dia akan terus start buat kerja. Simple je. Maknanya memang korang tak payah pening-pening. So basically sekarang ni kalau korang tengok, kita sedang mining lah. Dia kata device running to hot, so dia akan degrade. Sebab macam korang nampak sekarang ni kita duduk kat luar, which is kena matahari ni saja dah panas gila. So memang lepas tu kita jemur pula laptop ni dekat matahari, so dia memang bekerja keras lah sebenarnya. Sebab kat situ dia punya performance agak drop. Kalau kita tengok kat sini, Razer Blade 14, saya namakan dia 14. Dia punya temperature nombor 1 lah, panas sangat. 100 lah, 100 baru jadi berbahaya lah, 100 darjah Celsius. Tapi sekarang ni baru 60. Mungkin dia nak jaga bateri lah saya rasa mungkin. Speed adalah 18 MHz. Okay, kalau kita pakai plug directly, macam sekarang saya pakai bateri je, so memang drop teruk lah. Sepatutnya pakai wire lah ataupun cucuk dengan charger terus. So kalau kita pakai bateri saja, kita boleh dapat RM3 saja sehari. Saya ada beli power bank. Power bank ni brand apa entah, tapi dia 25,000 ni, 25,000 mAh. So memang besar gila lah. Ni laptop ni. Ni kalau phone saya besar ni, besar lah juga, 25,000. Okay, jadi kelebihan laptop ni kita boleh charge lah, charge pakai power bank. Selalu kan kena pakai plug ke apa kan, susah lah, leceh. So kita boleh charge pakai power bank. So yang ni saya akan pakai power delivery punya power bank lah. So kita cocokkan dia kat belah tepi ni kan. Bateri dia kat sini nampak tak, dia ada tulis 100. So kita nak tengok, sekarang ni pukul 5.06, kita nak tengok berapa lama bateri ni, powerbank ni boleh tahan dengan mining ni. Jadi kita akan forward pada masa hadapan dan kita tengoklah sama ada ianya improve ke tak mining punya performance dan berapa lama bateri powerbank ni boleh tahan, iaitu 25,000 mAh. Sebab kalau kita charge phone kita pakai powerbank ni, bateri saya 5,000 boleh charge 5 kali phone saya. Tapi kalau bila pakai kat laptop, kita tengok berapa banyak saja yang dia boleh charge. Alright guys, so setelah saya duk cuba tapi masih lagi tidak berjaya. So bagi saya mining pakai powerbank maknanya memang tak berjaya lah. Memang kena pakai cucuk pelak wall adapter terus barulah dia boleh mining. Sebab kalau tak dia keluar macam ni, dia asyik kata too hot padahal hanyalah 50 darjah Celsius, which is sangat-sangat ni lah, tak panas langsung pun. So bagi saya ok je, saya duduk bawah pokok pun macam tak ada apa beza, kipas saya dah buka paling kuat pun macam tak ada apa beza. So saya rasa memang tak boleh mining pakai power bank terus directly, baru bawah ada power. So sekarang ni korang sedang lihat lah laptop ni sedang bekerja. So korang boleh nampak warna hijau tu maksudnya hasil kerja yang diterima lah. Maksudnya dia dah buat kerja, dah buat kira-kira, dia dah buat calculation dalam network dan akhirnya kerjanya diterima, jadi warna hijau lah. So korang boleh nampak warna biru cair tu menunjukkan dia punya speed lah, maknanya kerajuan saya punya RTX ni. Lepas tu power tu kira electricity yang diguna untuk setiap jam lah. So kalau 100 mana 100 watt per setiap jam. So korang boleh kira-kira lah. So itu adalah temperature dia yang tengah ada highlight gelap sikit tu, maknanya itulah Nvidia GeForce RTX 3070. So inilah dia punya income, nampak tak? Ni secara harian, mingguan, bulanan dan tahunan. So setahun lebih kurang 4,000 lah. Maksudnya kalau kita nak ikutkan betul-betul ambil masa 2 tahun lah nak pulang balik kos ataupun nak beli laptop ni. So bagi saya kira-kira memang tak berbaloi lah, tapi sebab memang sekarang ni laptop memang merupakan keperluan yang nak tak nak memang kena pakai. So why not, right? So nampak ni warna biru, warna oren ni adalah merupakan hasil yang telah terkumpul. Sebab apa? Dia akan bayar setiap 4 jam. So 4 jam baru dia akan bank in, masuk dalam wallet kita lah, bukan bank in lah, masuk dalam wallet yang kita boleh transfer pergi ke Binance dan kita tukar duit RM2 lah. So itu sajalah tentang mining pakai laptop yang berharga RM10,000 ni. So korang rasa macam mana? Jadi korang komen apakah pendapatan anda tentang laptop ni, adakah ia berbaloi dengan harganya untuk mining ataupun tidak? Alright guys, jadi sekarang ni kita nak tengoklah pendapatan saya di dalam apps ROYQ. So kalau kita tekan kat revenue ni, so hari ni kosong. Sebab apa? Sekarang harga kripto semua jatuh macam no haramnya, dia langsung tak ada rebound. So bila tak ada rebound, kita tak ada income lah. Sebab dia tak boleh nak jual pada harga untung. Dia kalau naik sikit pun, kita sebenarnya dah boleh buat untung lah dengan ROYQ ni. ROYQ akan 1% untung pun dia dah jual. So senang lah nak profit. Sebab 1% je profit. Kalau dalam seminggu tu insyaAllah boleh dapat lah 1% profit, 1% punya kenaikan lah. So dia macam tak mustahil lah. Sebab selalu dia jatuh besar, jatuh 2, takkan naik 1% pun susah kan. Tapi itulah dia lambat. Kadang-kadang ada coin tu jatuh nak naik, dia memang ambil masa. So kita depend lah pada coin tu. Jadi pemilihan coin adalah sangat penting. Kalau boleh pilih coin yang ada banyak zigzag kan. So dapat tangkal lah, jatuh je kita buy, dan naik untung, jatuh buy kita untung. So itulah saja tentang ROYQ ni. Memang simple je, dia hanya akan trade kan kita punya account Binance kita lah. Jadi Binance ni nombor 1 dalam dunia. So insyaAllah selamat lah. So memang ROYQ ni tak pegang duit kita. So memang tak perlu risau lah. Saya pun tak tahu apa benda nak didisaukan, sebab dia tak pegang pun kita punya modal. Jadi saya akan masukkanlah amount ataupun jumlah ini ke dalam thumbnail nantilah, 6175 ni ke dalam thumbnail nanti. Alright guys, so sekarang ni kita tengah dalam sesi nak baca komen lah. Jadi kita berada pada video yang paling latest, iaitu tentang belajar ROYQ. Amira Mokhtar kata tolong review Majesty hash mining cara baca. Ok, jadi macam korang nampak, saya dah mining memang susah, memang dapat sikit gila je dalam sehari, dalam RM13. Even mesin ni, laptop ni harga RM10,000 dan kita punya mining pun tak tetap, kadang-kadang ada naik turun, depend lah kepada hasil kerja yang kita buat, network kita punya ni maintain ke, ada putus-putus ke line ke, adakah dia asyik guna kan. Bila kita guna laptop ni, dia tak boleh buat kerja lah, macam dia punya performance tu kurang lah sikit. Sebab dia nak bagi kepada dua task, satu nak mining, satu lagi kita punya kerja. So dia dah agak mengganggu. Jadi pada situ saja kita dah mengalami kegangguan lah. Tapi Majesty Hash ni memang bagi saya sangat-sangat bahaya, berisiko, dan peluang nak menjadi scammer tu memang sangat-sangat tinggi lah. Sebab dia menjanjikan pulangan yang tinggi dan pulangan yang tetap, which is memang bagi saya memang agak mustahil. Jadi bagi saya memang tak logik kat situ. belajar hash mining ni, dan saya punya pengalaman dalam mining yang betul-betul, yang bukan yang beli online ke cloud ke mana. Kita beli, masa saya beli mesin yang saya beli RM400 tu, elektrik saja dah RM400 sebulan, belum campur mesin punya modal lagi, dan dengan harga Bitcoin jatuh lagi, so memang end up rugi dalam video tu. Tapi luckily mesin laptop ni untung lah, cuma tak banyak. Tapi bila kita tengok mesin hash mining tu, untung dia memang gila-gila banyak gak. Kalau ada gambar saya letak lah dia punya untungan harian yang dia orang dah tetapkan dalam mesin hash mining tu, so korang boleh tengok kat situ lah. Okay, jadi kita sambung lagi. Aziz Udin dia suruh review mining pula, nampak ni. So bagi saya risiko lah, saya tak macam, kalau korang nak guna, betul korang nak guna, korang guna duit yang korang sanggup loss je. Ibarat korang menderma lah pada Majesty Hash ni. Kalau ikutkan saya sangat-sangat harapkan yang saya salah lah, sebab kalau saya betul, ramai yang akan rugi lah. So kalau boleh Majesty Hash ni buktikan yang korang ni adalah legit dan boleh bertahan bertahun-tahun. Kalau boleh berdekad-dekad lah, jangan berbulan-bulan je lepas tu dah gaib. Sebab kalau ikutkan kan benda ni sebenarnya dah banyak kali dah berlaku dalam dunia. Dia macam ulang-ulang je, dia tukar nama, dia tukar apa design sikit, tapi orang akan still join. Sebab apa? Dia ada pulangan tetap yang telah dijanjikan. So bagi saya memang fishy lah, fishy. Salam Daus, boleh review MIDF Invest. So saya ada tengok gam MIDF Invest ni, tapi saya tak pasti sama ada dia index fund ataupun dia directly boleh beli satu-satu. Macam kita nak beli Apple saja, nak beli Intel saja, nak beli AMD saja. Sebab kalau ETF ataupun index fund ataupun mutual fund, baik kita beli Wahid Invest, dia dah siap kan, dia dah. Lepas tu sekarang Wahid Invest pun dah ada yang memang 100% fully portfolio tu adalah fully stock US saja. So bagi saya memang tu pun dah memadai, dan sambil tu dia patuh syariah lah. As Azan dia kata biar lambat asal selamat. Yes, betul, memang penting tu, sangat-sangat penting. Okay, thank you Hafiz Hashim, terbaik Daud, penjelasan yang sangat menarik. Thank you Daus, nanti Baba ada duit nak belajar dengan Daud. Okay, maaf saya tak ada buat kelas apa-apa kelas, memang saya tak pernah buat daripada dulu sampai sekarang, sebab semuanya saya dah curahkan pada YouTube. Memang sama je lah, kalau jumpa saya pun saya cerita benda sama, saya ulang balik. So better tengok YouTube lah, boleh tengok banyak kali. Boleh bedah coin Tesla safe tak bro, ada potensi ke tak? Saya tak tahu. Tesla safe ni saya tak tahu apa matlamat daripada dunia, apakah fungsi daripada masyarakat. Dan kalau korang baca Tesla safe ni, korang yakin dia punya matlamat, dia punya visi, misi, apa dia punya supaya pada masyarakat, korang yakin korang invest lah. Korang yakin lah dengan potensi. Macam saya tak baca, jadi saya tak tahu potensi dia, jadi saya tak boleh nak komen lah apa-apa pun dia. So basically dia ulang balik pada tu lah, apakah dia punya potensial pada masa depan. Sebab tu kita beli sekarang. Okay, jadi semua cuan ni tanya biasa track coin apa. Jadi saya coin yang saya guna adalah BTC, ETH, ADA, DOT, Matic, VET, SOL, semuanya saya try lah. Orang-orang macam korang tahu, saya pun telah mencapai financial freedom kan. Inilah antara kenapa saya cakap macam tu, sebab setiap masa selagi market kripto bergerak, selagi tu lah saya punya income akan dihasilkan lah. Tapi macam saya pakai hobi lah, 10 hari bulan lepas pukul 8 ada profit, pukul 11 malam semalamnya ada profit $4 je. Yang paling banyak mana saya dapat 60 USD pada 14 ni, lebih kurang 3 hari kot ke 2 hari lepas. 60 USD geng, 628, 200 lebih saya dapat. Jadi setiap hari saya ada share kan tentang berapa kebanyakan pulangan robot ni. Sebab saya macam tak ada masa nak buat YouTube ni, so memang saya buat kat Telegram. Sebab saya kena screenshot dan saya post je. Setiap hari saya akan update. Lepas tu korang boleh up to date lah dengan macam ni, lebih senang. So kalau korang belum lagi follow Telegram saya, korang follow lah. Jadi bukan saja saya share tentang ROYQ, saya share tentang staking, PancakeSwap ni. Staking ni saya share juga dalam grup Telegram, robot trading yang Pionex ni yang free ni, tapi makin lama makin rugi pula. Tapi still saya share, saya try ni untuk korang gak. Lepas tu saya emas pun saya ada try gak. Yang ni special Quantum Metal ni korang boleh beli emas sebanyak 10 kali ganda leverage. So korang punya keuntungan boleh meningkat sebanyak 10 kali ganda lah, ataupun kerugian korang 10 kali ganda. Tapi yang bestnya dia tak ada liquidation. So kalau harga emas jatuh pun, korang janganlah sell pada waktu jatuh. So korang akan realiskan 10 kali ganda korang punya kerugian. So better korang sell pada waktu dah untung lah. So korang akan gandakan keuntungan korang sebanyak 10 kali ganda. So bagi saya memang menarik dan saya sengaja try lah. Tapi saya baru je try, lebih kurang baru 4 hari kot. Jadi kalau masa hari ni hari kelima lah. So korang follow lah Telegram ni supaya korang boleh sentiasa up to date dengan berita terkini. Kalau korang berminat nak guna ROYQ ke, berminat nak guna Binance ke, Huobi ke, Quantum Metal ke, saya akan letakkan link untuk daftar di dalam description dan juga dalam ruangan komen nanti. Jadi geng, kalau korang boleh lagi tekan button like, nak minta tolong korang tekan sekarang juga. Besar modal saya untuk buat video ni, 10k habis macam tu saja. So kalau korang nak hargai ni, free je, korang tekan je like. Itu saja yang saya minta. Jadi kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.